dengan dia. Dia tak nak. Betul dia tak handsome. Tak nak lah. Aduh. Ay, ay. Okay, jom, jom. Cepatlah, ya. Ajak, okay. Aku tak boleh lah nak bising kau sebab kau tak interest aku. Aku dah ternampak dah nama dia, kau tak ingat. Nama dia pilih. Okay, kalau nak tahu nama dia apa? E-S-Z-A-Z tu. Tahu tak apa? Jatuh.
Nak adik ke bro? Mana boleh tunjuk muka, bye. Habis tu, nak tengok muka macam mana nak kena bayar? Haa, kena bayar. Okeylah, kalau aku kena Thank you.
Marshall. Boleh habis. No, I don't know which country. Is India or Pakistan or Canada? Which country? Yeah. My country. My country is Romania. My country. What? Sorry? Come in Romania. Holiday. Big holiday in Romania. Italy, no country in Romania. It's close with Italy. I see. It's little similar language. Romania. Europe. Variana cu plata de noi. Fără mai fel cu nu mi-ai băgat, mi-ai și plan litera dată cu trei. Țigan, nu vezi talent, băgat, mi-ai și plan familia ta. Talent, noi, cu noi, nu? Apasă pe fotografia ta. Talent, tu ești urât. Dă-i pe poza ta, să te uiți. Te ții de șapcă așa, să nu bată putut. Băi, nimule, bă, că vei și la litera ta de putere. Habla español. Thank you.
Tak ada kat bilik lah. Macam Mat Saleh pula.
Hai. Hai. Kita buka lampu ke? Hah? Kita buka lampu ke? Haa. Apa kan? Gua minta kecepatan kamu yang manja ya. Tak ada kan? Ha?
Tewas, tewas. Kemana lo?